Hai, teka nak pergi mana? Kali ni perjalanan kita best sikit, tapi panas kot rasanya. Jom. Selepas 3 jam 50 minit dalam flight. Boring. Okeylah, nanti kita tengok apa ada dekat sini Maldives. Sekarang kita orang tengah nak cari speedboat nak ke second hotel. Alhamdulillah, inilah kita punya cita-cita nak datang ke private island, duduk dekat water chalet. Cantik gila.